want me then. But easy come and easy go, and it wouldn't. So anytime I bleed, you let me go. Yeah, anytime I feel, you got. Okay guys, bertemu kembali dalam channel aku, Zahrul Nizamuddin. So hari ni aku nak siapkan lagi bilik aku ni. Aku nak pasang satu barang. Kalau korang nak tahu apa barang dia, tunggu lepas ni. Let's go. Okay, ni barang yang aku beli, LED stripe. Aku beli dekat Shopee. Harga dengan tempat aku beli nanti aku akan share link kat bawah. Korang tengok dekat description nanti. Kita tengok kotak dulu. Ni jenis RGB punya. So dah ada 20 color. Sebenarnya memang banyak color dah. Ni RGB, dimming, dia terang boleh gelap sikit. So ni kita boleh potong-potong, pendekkan ke. So boleh guna remote. Lagi satu, dia boleh guna untuk music. Okay, ni dia punya receiver lah. Ni button on off. Ni terang gelap lah silap aku. Ya, terang gelap. So ni mic. So kalau ada dengan muzik, mic dekat sini. Kalau ada dengan muzik, dia akan berkelip-kelip lah, ikut muzik. Kalau tak ada muzik, dia akan padam. So ni rasa nak tukar warna. So jangan risau sebab dia ada remote. Dia ada remote. Dia ada macam-macam warna, merah, hijau, biru, purple, cair, purple gelap. Ada musik, ada ni jenis-jenis dia. Ada jenis berkelip-kelip kot. Tak apa, nanti aku tunjuk macam mana untuk dia. Jom. Okay, sekarang aku nak tunjuk LED dia. Ni LED dia. Ni yang tak ada, ni yang bukan waterproof. Ni rasanya 5050. Yang LED jenis 5050. Ada satu lagi 268 berapa dah aku tak ingat. Aku beli ni 10 meter dan ni 10 meter lagi. Aku rasa terlampau panjang sebenarnya, tapi aku rasa aku akan guna 10 meter ni dulu. Aku nak buat bahagian atas. 10 meter ni mungkin aku akan buat bahagian bawah lah. Aku akan pasang 10 meter ni dulu. So jom aku nak tunjuk dulu macam ni. Mula yang ni kena pasang kat pelak lah. So untuk yang ni kita akan sambung dekat receiver dia ni. Cucuk kat sini. Ni dua ni. Untuk LED pertama, LED kedua. Sekejap aku pasang kat pelak dulu. Ok, sekarang pelak dah on. So kita ambil yang ni, kita cucuk je dekat sini. Sebab lubang dia pecah. Ok, jadi korang jangan lupa ni, nampak tak anak panah dia. Anak panah kena bertemu dengan anak panah. Anak panah kena bertemu dengan anak panah. Ok, jom cucuk ni. So kita tekan button on ni, button on. Rasa ni boleh tukar warna. Ni tukar variation dia. Ada yang kelip-kelip ke, kelip laju. Rasa ni, ni tukar warna. Ni ke? So dia tukar warna kot.
Dia dah jadi putih. Ni tukar warna. So try guna remote kat. Remote dia. Tu dia ada plastik ni. Buang-buang. Ni memisahkan bateri. So bateri tak habis lah. Sebelum sampai kat korang. Okay. So ni kena ada dekat dia, receiver dia. Kita nampak warna hijau. Dia ada warna hijau. Warna biru. Jadi warna biru. Warna merah. Warna merah. Okay, nak try satu lagi. Jadi satu lagi ni. Jangan terbalik lah, nak panah. Ada dua. Okay. Kita warna purple. Purple kan. Okay, dalam kamera nampak warna lain. Kat depan warna lain nampak. So nak bagi dia berkelip pun boleh. Tekan quick. Kena tembak dekat receiver dia ni. Tak mesin pula. Jangan bawa malu aku. Sekejap try aku tak tahu. Ni auto. Ni. Dia macam ni tukar-tukar warna. Fit. Apa jadi fit? Sini flash ni flip tak? Wah, nice. Green. Masuk warna merah je. Dia warna merah je. So, yang satu yang ni dia ada app dia. So, korang kena scan lah. Ni aku rasa bukan dalam Google Play ke Play Store ke. So dia macam pirate ni ke crack apa tu panggil. So korang kena scan ni lah. So dia boleh setting daripada dalam ni je. Play music and change RGB LED color with music rhythm. So dia akan berubah color apabila dia dengar music. Dia aku try ni. Tekan gambar mic. Gambar mic. Mic. Dia tak bunyi. Pelik. Dia macam detect bunyi. Hello. Dia detect bunyi. Sepohon kayu daunnya rimbun, lebat buahnya serta bunganya. Okay, dia detect suara pak. Dia tak detect pula. Pak, bunyi je dia akan menyala sendiri. So kita akan padam. Dia tak nyala. Kita buat macam lampu biasa pula. Tak lagi. Dia tak. Lampu biasa pula. On balik. Lampu biasa. Okay, ni lampu putih. Tak apa, tak apa buang masa. Aku nak teruskan untuk pasangan ni. Aku akan cari tempat yang mana sesuai untuk pasang. So, aku akan rasa kena memanjat ni. So jom, selayan.
So ni remote dia. Jom kita hidupkan Ni tembak dekat receiver dia lah. Okey, ni kuning. Ni lah. Ni kuning. So kita nak try warna hijau pula. So nak try warna merah. Nampak biasa dia. Ini nampak macam jahat sangat. Ini nampak biasa, look biasa, putih lah. Tak ada sakit sangat mata. Okey lah. Semua punya okey. Nanti harga dengan link aku akan bagi dekat description. Tapi tu lah, ada satu nampak putih saja warna lain. Tapi kalau warna merah dia okey. Kalau buat warna lain dia nampak warna merah. Nampak kan? Warna hijau ada satu. Dia ada shot juga tahu. Biru. Biru okey. Pakai warna purple. Warna apa nak try ni? Berseri. Warna lebih kurang. Ini warna putih. So sekarang nak tunjuk. Yang berkelip-kelip lah, kalau kelip-kelip. Lama-lama pening ni. Warna putih ke? Nak tunjuk satu. Okay, kita warna putih. Nak tunjuk sesuatu lah. So ni sebenarnya boleh DIY. DIY. Aku pun tak tahulah macam mana. Kena try lah macam mana nanti. So dia boleh terangkan, boleh malapkan sikit boleh. So kalau nak tidur, buat lampu tidur okey lah kot. Boleh terangkan juga. Ni terang, gelap. So ni tak tahu. Ni untuk muzik kot. Try ni. Biasa lah. Okay, tu tanpa biasa. Okay, aku rasa itu saja video untuk kali ni. Untuk episode kali ni kita dah pasang LED strap light. So cara kau nak dapatkan ni, aku dapatkan di Shopee. So nanti aku akan bagi link dekat description. Kau boleh tengoklah harga dia berapa. Mungkin harga berubah kot. Sebab masa aku beli tu ada promosi kot bulan lepas, 11 bulan 11. Sekarang dah 12 pun dah lepas. So korang tunggulah bulan 1 punya. So rasa cukup sampai di sini video untuk kali ni. Aku nak ucapkan terima kasih kat korang sebab selalu support aku. Jangan lupa subscribe, like and comment kat video ni. Kalau korang suka, jangan lupa tekan button like. Okay, let's go. Jumpa lagi. Bye bye. Assalamualaikum.